Okay, sekarang kita berada di Lumut. Okay, sekarang ni kita berada di Binas Homestay di Taman Samudra Lumut Perak. Jom. Di sini kita ambil kursi rehat. Okay, di bahagian depan. Dan bakal tu. Bilik depan ni ada katil single, okay. Katil queen, amari. Ni amari baju. Ni mesti tak ada aircon. Ni bilik kedua. Ni bilik kedua pula. Ni ada satu katil queen. Aircon. Meja solid. Di bahagian ini ada meja makan. Ini kita lihat ini ada kereta. Okay, bilik ketiga. Bilik mandara. Ada kipas. Ada aircon. Okay, ni di bahagian dapur pula. Wow. Ada kabinet lah. Bilik air mandi. Okay. Jom. Dan mesin basuh. Mesin basuh manual. Terbaik. Basuh. Okay. 1000 years later. Okay. Sekarang kita berada di Lumut. Okay. Alright. So kita berada di Lumut Perak. Okay. Setelah dekat 5 tahun lah kami tak datang sini. Okay. So kat sini kita tengok. Hey, buat apa tu? Jom. Wow. Okay. Thank you.
Okay, sampainya di sini kami jalan-jalan di satu booth ni lah. Jual berbagai makanan, asam-asam. Okay, macam ada rojak-rojak semua. Okay, dan berbagai lagi lah. Okay, di sebelah sana pun dia ada baju-baju, segala aksesori. Okay, saya minta maaf ya. Kebetulan sebab saya rekod video secara menegak. Sepatutnya secara mendata. Saya lupa. Sorry guys. Layan ya. Enjoy the video. Okay, kemudian kami pergi ke seberang sana pula, bahagian kedai-kedai. Okay, kita dapat banyak ya, apa nama tu, stok-stok. Okay, stok-stok macam ikan-ikan kering, lepas tu sotong kering, ikan bilis, keropok, kerepek, semualah. Okay, yang berhasil apa ni, berhasil laut. Okay, dia kata ni daripada Pulau Pangkor, tapi diorang bawa ke Lumut sini lah untuk dipasarkan. Okay, kat situ tengok ada macam-macam, macam caluk pun ada. Okay, korang kalau cuti-cuti sekolah nanti datanglah korang. Pergi Kota Mai, macam-macam ada ni. Popok, krepek, semua. Okay, ikan. Ha. Okay, boleh dibawa balik. Okay, seterusnya kita singgah ke kedai cendera mata pula. Okay, saya ada baju-baju. Okay, baju pantai, baju corak-corak daripada Pangkor dan macam-macam lagi lah. Okey, last kali kami pergi ke pantai, iaitu teluk, dekat Teluk Batik. Okey, mandi-mandi, rendam-rendam kaki je lah. Okey. Okay, sampai sini sajalah kita punya vlog. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment and share tau guys. Okay, assalamualaikum.